98% daripada gangguan bekalan air akibat pencemaran Sungai Selangor pulih seperti sedia kala. Justru pengurusan air Selangor menyasarkan pemulihan sepenuhnya 9 pagi Jumaat. Ketua Jabatan Perhubungan Pelanggan dan Komunikasi Air Selangor, Abdul Rauf Ahmad dalam satu kenyataan memaklumkan pemulihan gangguan bekalan air di kawasan Kuala Lumpur dan Kuala Langat mencapai tahap 99%. Bagi daerah Petaling, pemulihan bekalan mencapai 98%, manakala untuk Klang dan Shah Alam pula mencapai 97%. Bantuan lori tangki masih digerakkan dengan memberi fokus kepada kawasan yang masih belum pulih sepenuhnya. Pusat khidmat setempat PKS masih diaktifkan dan hanya akan ditutup sebaik semua gangguan bekalan berjaya dipulihkan.